Cuba tengok WhatsApp aku hantar apa. Tada pam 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 pam. Eh tak apa ni balik atas katil. Ya. Hidup. Aduh. Ya. Hai, assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. So kepada siapa yang dah tengok video-video YouTube Akido, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification. Ting. Itu saja. Okay, so hari ni Akido nak buat video apa? Akido pun tak tahu. Tapi Akido nak buat video something special hari ni. Akido nak buat video sepahkan bilik Akil Azul Akif Ali. So hari ni Akido akan sepahkan bilik Akil Zulkifli dengan Cak. Hai. Hari ni saya bersama siapa lagi? Fatih Naimi. Mama Ika. Fatih Naimi anak Makcik Shima. Mama Ika. Mama Ika. Mama Ika, jangan lupa subscribe. So itulah plan dia hari ni. Kita akan main. Kita akan main ke? Kita akan challenge sepahkan bilik Akil Zulkifli. And kita akan tengok reaction Akil Zulkifli. Akil Zulkifli macam mana? Akil Zulkifli tak ada tau. Tahu tak Akil Zulkifli, abang Akil tak ada. Abang Akil sekarang dia dekat JB sebab dia tengah buat kerja. So kita dapatlah bersepahkan bilik dia kejap lagi. You ready? I'm so ready. Betul. Plan dia nak sepahkan macam mana? Kita sepahkan semua. Nak kita robohkan almari dia. Kita robohkan almari dia. Robohkan. Eh, yang kau sepahkan bilik aku kenapa? Kau sepahkan bilik aku kenapa? Tak tahu. I'm so ready. So sebelum kita pergi ke bilik sebelah, kau orang kena like video ni. Lepas tu kau orang kena subscribe video ni. Siapa boleh subscribe? Yang dah subscribe, terima kasih. Okay, so tanpa kita mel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 
Let's siapa semua? Let's hi you. Jom, eh, sabar. Okey. Jom, Dik. Jom. Sana, silakan. Pak Perak, cepat. Pak Perak. Pal-pali. Assalamualaikum. Akilisi tak ada. Buka lampu sebelah. Okey, so hari ni kita akan sepak. Macam dah bersepak je. Ini macam dah bersepak je. Macam dah tak payah sepak kan? Betul tak, Dik? Tapi tak apa. Aku yang kena prank sebenarnya ni. Tapi kita sepakkan lagi teruk. Ni kan sepak biasa. Tengok. Ni sepak biasa-biasa. So kita akan sepakkanlah bilik Akil. Bilik Akil kentang juga. Tak apa, nanti kita akan kemas. Okey, kita akan mulakan di bahagian sini dulu ya anak-anak. Aku nak stand dulu. Kita stand dulu kamera. Boleh ikut tutup kipas tu? Kita buka aircon panas. Kita buka aircon sebab panas. Okey. Ini bukan video hantu. Ini bukan video hantu. Ini video siapa? Kau ni yang kubu-kuban, Adik. Kita akan angkat semua yang ada kat atas katil ni. Jatuhkan dekat bawah. Ya. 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 So, atas katil dah kemas. Bawah ni yang bersepah. Tak ada pam-pam. Wah, ada baju-baju dah semas. Dah kemas. Kalau gitu, wah! Nak ke sebelah, itu baju aku, eh? Dia ambil kentang punya baju ke? Okey, kita akan tengok baju. Wow. Tahu, nanti aku nak kena lipat balik, eh? Aku rasa tak payah. Okey, lepas tu, lansi. Lansi kita kena ke burai-buraikan sikit macam dia. Okey, burai-buraikan. Burai-buraikan dulu. Okey, dah, cukup. Okey, Akil dah nampak
memberantakkan. Entahlah, ada bersipah lah, ada bersipah. Lepas tu kita kena jatuh ke sini pula. Okay, stand sini. Sabar. Betul. Ambil semua. Campak aja mana-mana. Ya. Ya. Adik, sini dek. Sini dek. Kau balik ke? Ya. Wah. Ada tak bernafas anak ini. Okey. Ada tak bernafas macam Cima ni. Hidup lagi tak nak macam Cima ni. Okey, hidup. Aduh. Okey, cepat. Aduh. Eh, campaklah. Campak pun juga. Campak, ni terus campak. Okey. Atas katil? Atas katil dah dicampakkan, dah kemas. Apa lagi aku nak buat? Okey, aku rasa ni. Baling je. Eh, tak apa ni baling atas katil. Ya. Okey, apa lagi? Ni. Si janda. Akilisya ada tinggalkan dia punya coklat siap. Okey, tak apa. Tak boleh makan. Saya je boleh makan sebenarnya. Akilisi, satu je. Sedap gila. Ya. Apa yang berasa? Nak buat apa lagi? Macam dah. Oh, ini langsir ni pula, langsir ni. Cuma makan, cepat kan? Okey dah, tengok. Macam sama ni, okey lah. Okey. Kita akan tengok bilik dia. Okay, you guys kena posing, okay? Saya akan masuk tadi. Eh, tadi pula kejap lagi. Satu, posing. Lemak ada coklat. Satu, dua, tiga. Oh my god. Tada pam pam pam. Sudah bersih. Tak kempas. Alah, tercabut lah cadar sekali. Tak payah. Kejap. Saya nak pergi ambil telefon, nak pergi ambil gambar dan kita akan bagi dekat WhatsApp Abang Akil Zulkifli. Mana saya punya handphone? Okey ni. Okey. Sekarang, 9. Oh, kau tepuk buntut aku, dek. Tutup pintu. Okey, jom. Posing anak-anak, posing. Saya nak ambil gambar. Kejap. Hello, kejap. Okey. Nampak tak? Okey. Macam ni. Sekejap. Aku yang tak boleh pegang sebenarnya. Okey. Betul lah. Dekat tengah-tengah ni. Sipah-sipah lagi tengah-tengah ni. Tengah-tengah sini, kan? Ikal, baling kat sini. Ya. Okey, cukup. Okey. I nak rekod video ni. Satu, lompat-lompat tau. Sini. Lompat-lompat. Satu, dua, tiga. Bestnya. Main lompat-lompat kan? Wow, kemasnya bilik Abang Akil. Bilik Abang Akil sungguh kemas lah. Atas ni sungguh cantik. Lepas tu ada. Ada selimut. Bukan. Ada kensal. Okey, cukup. Pegang. Dekat saya. Okey. Lepas tu. WhatsApp. Okey. Sekejap. Nak buka WhatsApp. Adik, tutup pintu. Kita akan send video. Nampak tak? Okey. Kita akan send video yang tadi. Satu. Kita sama-sama. Satu, dua, tiga. Akan preparing. Di situ kita akan nampak preparing. Okay. Kita akan tunggulah. Kita call. Semua diam. Hello. Kau tengah buat apa? Tengah edit video. Cuba tengok WhatsApp aku hantar apa. WhatsApp. Sekarang.
Jap. Okey, kejap. Okey. Dia tengok. Akil tengah online. Akil jap nampak tak? Oh, nampak kok Akil tengah online. Dia tengah tengok. Jap. Adik voice cakap, bestnya main dekat bilik abang Akil. Bestnya main bilik abang Akil ni. Bestnya tak ada. Tak apa. Okey, Akil dah dengar. Kita tengok reaction abang Akil macam mana, okey? Okey. Wah, kau main suka lagi kau melompat, Dedek. Suka. Kau yang kubah-kubahkan lah kau melompat. Jasen, nak dengar tak? Tak apa-apa. Okey, satu, dua, tiga, dengar. Fatin Naimi, awak tak boleh masuk video abang lagi. Diamlah, aku nak dengar kau. Kawan mainan. Lama-lamanya abang takkan beli kawan mainan lagi. Lepas tu Haikal, kau jangan datang lagi, aku tendang kau. Alamak. Kepada Akidus, anak syurga. Anak syurga. Adik yang soleh. Nanti aku ambil semua duit kau yang aku simpan. Okay. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yeay. Alamak, member-member dah muka dah pasrah. Tak apa. Tak apa, member jangan pasrah sangat. Abang Akil gurau-gurau je. Okay, member. Member duduk relax je dia, member, okay? Wah, yuk Abang Akil. Abang Akil marah Naimi ke? Tak apa. Nanti kita marah dia balik. Marah dia balik. Bad sikit. Yeah. Jangan sedih, brother. Jangan bersedih. Ini hanyalah sementara. Okay, sekarang kita kena kemas balik tu macam ni je. Okay, jom kemas balik. Okay, kemas balik cepat, dik. Tahu ni. Okay. Kita kena kemas sini dulu. Alamak, kepala aku dah gatal. Kemas. Yang kemas lompat. Bukan lompat. Eh, sini. Bukan. Tadi pun dia tak lipat sangat, tapi kita lipat biasa je. Okey. Murah rezeki yang bagi. Kepas bilik je. Okay. Ini prank ni sendiri ke prank apa ni? Ini adalah prank manja. Aduh, dah sepakan kena kebab balik. Nampak tak Akidun ni sebenarnya? Adik yang baik. Betul tak, adik? Betul lah. Haikal kemas sebelah pula. Aku tutupkan langsir yang tadi aku dah baling-baling. Okey. Tutup. Kena masukkan, dik. Tak apalah. Kita stand je lah. Aku nak masuk ke belakang ni. Masuk. Ni, bantal. Bantal lah. Bantal dia tak atas katil. Ni. Letak je semua atas katil. Lepas tu. Ni. Kita akan hantar balik gambar yang ada besi. Tada! Katil dia dah kemas balik. Lepas tu. Oh, wow, cepatnya kau kemas. Haikal bani. Gigi. Ambil kamu balik. Ambil. Cakap. Adik kena cakap dulu. Abang Akil, saya minta maaf. Tahu. Okey. Satu. Okey, go. Abang Akil, saya minta maaf. Maaf. Okay. Sebab saya dah kemas balik. Cepat. Saya dah kemas balik tau. Saya minta maaf sangat-sangat. Ada coklat. Okey, nak pegang. Kita akan bagi balik Abang Akil. Okey. Wasip. Okey. Okey. Kita tengah hantar. Sebentar. Tunjuk muka member pasrah. Okey. Okay, kita akan tengok. Adik kena voice lah. Hehe, tau. Tak, satu. Hehe. Okay, dengar. Dengar dia punya hehe kan? Hehe. Okay. Abang Akil tengah record. Sekejap, tengah record voice. So, kita akan tengok lari Asia dia bila bilik dah kemas balik.
tak sampai hati kan kita nak berjahat kan? Sebab kita ni memang baik kan? Akidu ni apa? Adik yang baik. Ya. Yeah. Okey, dengar. Diam tau, jangan gelak, jangan apa. Kita dengar aje. Okey, Akil maafkan Fatina ini sahaja. Akil tak maafkan Akidus dengan Haikal. Haikal jangan datang lagi rumah Akil. Fatina ini boleh makan satu saja coklat Akil, okey? Fatina ini dapat makan coklat? Nah. Nanti saya tak boleh tidur. Nanti awak tak boleh tidur? Tak apa. Esok petang awak datang, awak ambil satu coklat, okey? Habislah Kal, Kal, aku tak tahu kita ni hidup macam mana ni Kal. Hidup kita ni macam mana. Buat-buat nangis Kal. Buat-buat nangis. Buat-buat nangis. Lepas tu kita hantar gambar kat dia. Cok-cok buat muka sendiri Kal. Aikal okey je. Aikal okey je. Okey, kita dah hantar muka sendiri. Muka sendiri. Kejap, kejap, kejap. Okey, kita hantar kat Akil. Okey, satu, dua, tiga. Okey, okey, okey. Di okay. Ara-ara gambar Tik Oni Chan. Ara-ara gambar Tik Oni Chan. Okey, dah lah. Aku rasa Akil pun dah okey je sebenarnya. Akil tak adalah marah pun kan, betul tak? Okey. Okey. Wah, member dah sedang sedap hati kan? Member dah sedap hati, mata pun dah tak berair. Tak apa. So sampai situ sajalah video Akidus sekali ni. Siapa nak tengok jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification. Ting-le-le-ting. Itu saja. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tak buat tamil? Tadi pun kita buat thumbnail dulu. Thumbnail. Pegang patung ni. Awak pegang ni. Imi tak nampak belakang sikit. Okey, benarlah ni mengacau. Okey. Aho ho ha hi ha. Okey dah, cukup. apa? Dik. Last sekali lah adik yang kena buat. Satu, dua, tiga, go. Bye-bye. Assalamualaikum. Bukan. Mana nak tutup? Mana nak tutup? Ni, kat situ. Kat situ. Kat sini. Bang.